BPK 269。Seorang pekerja mencuci kenderaan dan pembantu kedai makan ditahan selepas dipercayai meragut seorang wanita di tepi lebuh raya Shah Alam dekat susur keluar kota Kemuning sekitar jam 7 pagi semalam. Ketua Polis Daerah Shah Alam, Assistant Komisioner Muhammad Iqbal Ibrahim berkata pihaknya telah mengesan sebuah video memaparkan kejadian seorang wanita diragut dua orang lelaki bermotosikal sehingga terserik di tepi jalan. Siasatan mendapati kejadian berlaku ketika mangsa seorang wanita berbangsa Cina berusia 58 tahun berhenti di tepi jalan kerana keretanya mengalami kerosakan. Kedua-dua suspek pada mulanya berhenti bersebelahan kereta mangsa dan berpura-pura menawarkan diri untuk membantu. Secara tiba-tiba, salah seorang suspek mengambil dompet yang berada di dalam beg silang dipegang mangsa. Mangsa kemudiannya menangkap tangan suspek yang membonceng motosikal tetapi tindakan tersebut menyebabkan dia terserik di atas jalan sehingga cedera. Kejadian tersebut turut dirakam oleh pengguna jalan raya yang berada di lokasi kejadian. Dilaporkan mangsa telah menerima rawatan di hospital dan doktor mengesahkan mangsa mengalami kecederaan ringan di kepala serta kaki. Selain itu, mangsa turut mengalami kerugian dokumen pengenalan diri, kad bank dan wang tunai berjumlah RM500. Bagaimanapun, bertindak atas maklumat, dua orang lelaki Melayu itu telah ditahan di sekitar Kelang sekitar jam 1.30 sehingga jam 3 pagi tadi. Turut dirampas adalah sebuah motosikal yang digunakan ketika kejadian bersama barangan milik mangsa. Semakan mendapati suspek berusia 33 tahun mempunyai 4 rekod lampau jenayah dan dadah, manakala suspek berusia 32 tahun mempunyai 3 rekod jenayah dan dadah. Kes kini disiasat bawah Seksyen 394 Kanun Keseksaan. BPK 269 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 BPK 269